Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Allah Salih Salih Allah Salih. Riti, thank you. Bismillah. Okay, kita fokus . Abaikan dulu abaikan dulu toxic people, gang. Abaikan haters. Abaikan yang tak suka kita. Korang abaikan dulu. Kita fokus. Sama-sama fokus. Aku fokus dan korang fokus. Ini betul ke ni jalan dia? Betul ke, gang? Ni laluan dia, gang? Nak pergi Wat 9? Betul ke ni? Weh, dengar tak kat dalam bunyi? Eh, hey, blur weh. Kita guna lampu hijau. Bismillah. Hijau macam ni. Okay. Tiba-tiba ada ayam siap ni. Betul ke ni Wat 9? Guys. Betul ke aku lalu dekat Wat 9 ni? L9, betul? Ni bilik aktiviti pemulihan. Ayam tiba-tiba dandan dia ayam. Tadi tak ada pun kot cari ayam. Fokus, geng, fokus. Abaikan, geng. Jangan berbalas dengan orang tak suka dengan kita punya life. Ha, fokus. Biar ada orang, geng. Abaikan saja. Kita fokus, aku fokus, korang fokus. Sebab korang nak tengok para, geng. Aku tahu korang nak tengok. Ha, so abaikan je, abaikan. Ulan, thank you, Ulan. Terima kasih. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi ni boleh masuk ke? Bismillah. Assalamualaikum. Eh, berkunci. Berkunci siap ni. Bismillah. Berkunci siap ni. Oh, tak boleh masuk, geng. Dikunci. Kat sini tak boleh masuk. Berkunci, geng. Bismillah. Dia terus pergi ke depan ke? Terus pergi depan. Terus pergi depan lagi. Okey, baik. Bismillah. Orang cakap sebelah padang. Padang kat sini pun aku tak jumpa. Padang mana . Ni ada satu toilet ke apa ni? Ada padang je aku terangkan lampu. Tak ada padang apa . Ni kawasan lapang je kat sini.
Ada kawasan lapang. Padang. Ini ya betul ke? Syut lah, lorong makin jauh siap ni. Betul ke lorong ni? Maksudnya makin jauh siap aku lorong ni. Dah jauh daripada base ni. Ni ke? Wih, jauh weh daripada base weh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Subhanallah. La ilaha illallah. Hati baik, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ulan. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Wahai geng, aku jauh tu daripada base tau. Tengok ni aku jalan pun aku ke depan nak kata base sebelah sana tu geng. Base sebelah sana. So aku jalan pergi sana depan lagi. Ni ke? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Satu, bukan lah. Dua puluh dua, bukan. Bukan ni, geng. Ni 21. Dua puluh dua. Bukan ni. Kat mana? Salah jalan ni. Aku rasa aku salah jalan. Bunyi apa siap tu? Dengar tak macam ada bunyi something kat sini? Kalau korang perasan, dia macam ada bunyi. Dengar tu. Macam rumah nyapu tu. Rumah nyapu. Ini apa eh? Assalamualaikum. Oi. Kawasan sekitar tempat ni
Tapi aku tak tahu kau mana bunyi dia. Tapi memang jelas gitu. Astagfirullahaladzim. Bukan tikus ni. Bukan tikus ni. Bukan tikus. Bukan tikus. Bukan tikus ni. Bunyi apa tu? Assalamualaikum. Bunyi apa tu? Assalamualaikum. Macam tempat orang lepak eh. Apa tu? Bukan ni kot. Ni tak ada padang bola, geng. Kalau korang dengar bunyi motor tu, mungkin bunyi motor datang daripada luar jalan. Bunyi daripada luar jalan tempat ni. Aura kat sini tu, geng. Ada sesuatu tu kat sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamualaikum. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum. Dengarkan perbunyikan lagi. Dengar daripada dalam tu. Anda balik ke apa? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum. Wei. Apa tu? Apa? Wei. Asal gelak macam tak betul ni. Kau gelap apa weh?
Assalamualaikum. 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 Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya masyaral jin. Apapun keberadaan kalian, ya masyaral jin, perjelaskan, perbunyikan lagi. Tunjukkan, buktikan akan keberadaanmu. Woi. Apa tu? Aish. Siutlah bunyi apa sih ya? Tak betul tu gelak dia. Ini macam tak. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah subhan. Woi, korang dengar tak ada macam berlari? Assalamualaikum. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa alaybadillahi salihin ya masyaral jin. Aku tahu akan keberadaan kalian berada di sini, maka tunjukkan, perjelaskan apapun keberadaanmu ya jin. Apapun keberadaan kalian. Allahu Akbar. Geng, bunyi dia kuat daripada dalam ni. Geng, aku rasa better kita pergi sini atau dari... Tapi Allahuakbar. Dia main benda ni kat luar weh. Tak payah masuk dalam sebenarnya pun. Dia main kat luar sini. Allahuakbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya masyaral jin. Jikalau ada kalian-kalian yang berada di sini ingin bermain denganku, maka jom berinteraksi denganku ya jin, dengan jin Allah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Sebelah kiri aku, kanan aku ada hutan tau. Aku pun tak pernah masuk. Oh. Sini ada hutan.
mengintai tu. Woi! Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Geng, setiap kali aku nak macam dengar tak? Mainkan lampu okey macam ni. Mainkan lampu macam ni tu. Sekejap. Aku cuba. Macam ni ke? Allahu Akbar, seram pula macam ni. Apa ni? Aku tak tahu macam ni. Oi! Oi, gelap tak betul ke? Siulah meremang si aku. Macam orang tak betul dia. Allahu Akbar. Tahan tu, geng. Tak tahu kenapa. Astagfirullahaladzim. Kuat gila bunyi dalam dari sini. Apa dia main siap? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunjukkan mana kau. Tunjuk mana kau, ya masyarakat jin. Tunjukkan aku keberadaanmu. Di mana kau sebenarnya? Munculkan. Tunjukkan keberadaan kalian. Tunjukkan di mana kau. Tunjukkan di mana keberadaan. Woi, kepala. Kepala. Betul ke? Aku salah tengok.
Betul ke tu aku salah tengok? Apa tu? Salah tengok pun. Tak bergerak pun. Oi! Oi! Betul lah! Oi! Geng, korang tak perasan ke? Ya aku tengok memang saya ada satu kepala tadi kat situ. Aku ingat daun ke apa. Hilang weh. Kat sini tadi. Tak ada dah. Lagi. Kalau kau ingin keluar, akan kumalapkan untuk kau keluar ya, Masyarul Jin. Mari kalian. Mari kalian. Tunjukkan lagi akan keberadaanmu. Ya Masyarul Jin. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunjukkan sesuatu akan keberadaan kalian. Ya Allah. Tu apa sih? Lagi? Ada benda lalu tadi. Lagi. Ha tu. Ada. Astaghfirullahalazim la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Lagi? Allahu Akbar. Oi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Woi, dia bergerak-gerak woi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilang.
Hilang. Sekejap. Hilang, weh. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya masyarul jin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Suara orang gila apa ya? Astagfirullahalazim. Sesuatu tadi. Ah, ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad la ilaha illa Allah Rasulullah. Yeah.